Tchau. <coughs> Right. okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Uh, tolong respon sama ada dengar ke tidak suara saya. Ya, yeah, mohon semua respon. Dah? Yeah. Okay, boleh dengar tak suara saya? Okay, alright. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh uh, dan salam sejahtera. Okay, so kita akan mulakan uh, teknik menjawab SC025. Yeah, so pertamanya saya nak memohon maaf ya. Yeah. Uh, saya mempunyai masalah dengan uh, tablet saya. So saya akan guna saya tidak akan menggunakan uh, full screen ya untuk menerang kepada kamu. So saya terpaksa menggunakan uh, tidak show ya. Uh, sebab uh, ada masalah dengan tab saya ya. Dia tak boleh nak mirror ya. Uh, saya pun tak tahu sebab apa pagi ni pula dia buat masalah tetapi tak apa kita guna kaedah yang lain ya ha, itulah masalahnya kalau kita mempunyai menggunakan uh, IT ya kadang-kadang kita mempunyai masalah teknikal ya yeah? so apapun kita mulakan ya yeah? right okay uh, saya cuba dulu gunakan uh, mouse yang ada itu ya yeah? right okay Uh, right. Okay, So, objektif kita hari ini ada empat ya. Ada empat. Ya. Yang pertama ialah memberi ya. So, bila kita kata ya, apa command word yang kita gunakan dalam soalan-soalan SC025. Dan kita bila kita kenal pasti command word yang digunakan, So barulah kita boleh uh, menjawab soalan ya. So kita kenal pasti command words macam contohnya dalam soalan dia kata create, draw, uh, write. So uh, itu semua adalah merupakan command words yang digunakan ya. So apabila kita menjawab soalan-soalan itu maknanya dia bergantung kepada uh, command words yang kita gunakan ya. Ha sebab itu pentingnya ya bila kita menjawab soalan ya kita kena tahu apa dia command words yang dia gunakan. Okey, seterusnya sebagaimana yang awak semua maklum bahawa um SC025 ini adalah merupakan uh, problem solving punya banyak problem solving ya. So uh, perkara asas yang uh, awak kena tahu ialah jenis control structure yang ada dalam soalan. Ya, sebab kita tahu ada tiga jenis control structure. So kita kena mahir dapat membezakan ya uh, yang mana satu control structure yang kita nak jawab ini. And then dan akhir sekali ialah soalan yang terakhir ya. Kebiasaannya dalam SC025 ialah kita menulis atur cara. Ya. So dia bagi problem pada kamu dan kamu kena tulis atur cara. Ya? Dan uh, bergantunglah kadang-kadang 8 markah, kadang-kadang 12 markah, ya. Uh, bergantung kepada keadaan, ya. Okey. Seterusnya saya just nak lah. Okey, format soalan yang akan ditanya ialah soalan struktur. Ya, soalan struktur ini maknanya sebagaimana kamu jawab dalam pre PSVM dan juga sebagaimana yang kamu jawab dalam uh, pre UPS ya yang sentiasa uh, ada tiga pre UPS yang awak jawab so uh, itulah bentuk soalan dia ya dan begitu juga soalan-soalan uh, yang di dalam kelas yang kamu jawab so itu juga adalah merupakan Uh, bentuk soalan yang kamu akan jawab. Ya, tak ada bezanya. Right, so kita akan ada empat soalan, ya, empat soalan dan masa dia adalah satu setengah jam. So kamu kena pandai membahagikan masa, ya, membahagikan masa uh, untuk nak menjawab empat soalan itu. So uh, nanti saya akan tunjukkan pembahagian markah bagi setiap soalan itu dan uh, kamu boleh tengok ya mm, soalan mana yang kamu akan uh, lebih fokus ataupun soalan mana yang akan mengambil masa yang lama so kamu kena make sure Satu setengah jam ini kamu utilize betul-betul ya nah, kita tak nak nanti soalan yang terakhir uh, kita tidak jawab jadi rugilah markah pada kita ya kalau boleh kita nak dapatkan uh, 70 markah ya itu markah penuh ya okey so uh, inilah pembahagian dia ya lebih kuranglah okey ni saya tersilap ya dia ada ada 4 saja ya soalan satu ialah daripada approach problem solving ada 11 markah ya So maknanya kamu dah tahu soalan IPO mengenai IPO mengenai uh, steps of problem solving ada 11 markah. And then soalan 2 ialah daripada design solution. Itu design solution kamu tahu bahawa dia melibatkan flowchart dan pseudocode 5 markah ya. okay. Dan soalan uh, 3 dan 4 ya tidak ada 5 6 lah ikut tersilap. Ya tiga empat aa, daripada Java language. So kalau kita tengok daripada tiga tiga subtopik ini ya maknanya pemberat dia lebih kepada <coughs> lebih kepada ah Java language. Ya Java language kalau kita tengok aa, di sini cikgu tunjukkan ya kita ada introduction to Java, data type, operator and expression. Use of control structure Array, method dan Kita ada java program Ya yeah? Okay, right Tadi, so maknanya pemberat Adalah pada uh, Di sini, ya yeah? Di sini, ya, yeah? di sini Right, uh, so maknanya Kamu dah dapat idea dah Okay, uh, soalan Mana yang kamu kena fokus Ya, yeah? okay macam yang dua ni mungkin kamu boleh selesaikan dalam masa empat tu lima minit ke ataupun setengah jam ya. Ha? Dan yang ini mungkin kamu uh, bagi masa empat tu lima minit ke. Sebab kamu kena ingat soalan akhir ialah kamu kena tulis program dan kamu perlukan masa yang uh, a bit panjang sikit lah untuk menulis dia. Ya. Yeah? So Total semua markah ialah tujuh puluh markah. Ya, tujuh puluh markah. Alright, so tujuh puluh markah yang kamu dapat untuk final ini akan contribute kepada 40% pada final marks. Sebab kita tahu bahawa 60 telah pun diberi iaitu daripada PB kamu ya PB ialah 40% manakala UPS ada 3 UPS yang kamu ambil ialah 20%. So maknanya by now kamu dah tahu dah daripada 60% ini berapa yang kamu dah ada. So kamu boleh target dah. Markah akhir ini berapa kamu kena dapat uh, untuk membolehkan kamu dapat A. Ya, yeah? so kamu dah ada idea dah Walaupun uh, secara kasar ni kita tak tahulah markah itu berapa Tetapi bolehlah kamu target Supaya uh, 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 Berapa kamu kena dapat Maknanya soalan yang mana yang Kamu mesti pastikan bahawa kamu dapat markah penuh Contohnya Di sini lah problem solving uh, uh, apa design solution kamu dah dapat 26 markah. Kemudian uh, mungkin uh, introduction to java kamu boleh dapat, data type kamu boleh dapat, control structure uh, boleh dapat. Uh, mungkin kamu goyang-goyang dekat tiga topik ini. Ya, goyang-goyang pun still kamu boleh jawab juga. Ya, tetapi Uh, untuk yang saya tanda ni maknanya Kamu tidak akan buat kesilapan Dan kamu akan dapat markah penuh Haa yeah? Okay Right uh, So ini just contoh je lah Cikgu kata, katalah you dapat 60% uh, ya yeah? 60 daripada 70 So maknanya you ada 34% yang you contribute uh, Ya yeah? mungkin PB kamu ialah <coughs> BB kamu ialah 50 dah dah dia dapat 84. Kita pun tak tahulah markah A berapa. Ya bergantung kepada uh, keadaan ya. Tapi kalau boleh kita targetlah markah yang tinggi ya. Okey, right. Seterusnya kita tengok topik 1 ya, approach in problem solving. Apa yang you kena tahu? Apa Kesilapan-kesilapan yang you sentiasa buat ya, bila uh, dalam topik satu ini Okay, kita lihat ya Yang pertama, apa yang you kena tahu Step in problem solving Ada berapa yeah, Ada berapa And then um, Ada berapa Dan apa dia Kelima-lima, katalah kita kata ada lima Okay, apa dia kelima-lima Step in problem solving And then uh, bolehkah kamu uh, describe setiap satu itu. Contohnya apa yang berlaku dalam problem analysis ya yeah? ataupun uh, apa kepentingannya kita membuat testing. Kenapa nak buat testing? Ya. Yeah? <coughs> then kenapa nak buat documentation? Ya. Yeah? So begitu juga you kena tahu tujuan setiap satu step dalam problem solving itu. Walaupun soalan ini ditanya dah ditanya dalam UPS, kemungkinan dia boleh tanya juga dalam PSBM. Ya? Yeah? ok So, uh, ini yang pertama you kena tahu. Ya, yeah? mungkin dia boleh bagi description uh, dan kamu boleh kenal pasti uh, apakah step dalam problem solving yang dinyatakan dalam uh, description yang dia bagi Ya. Yeah? Okey. Seterusnya. So, Okey. Nah, ha, so inilah tadi yang saya nyatakan uh, step in problem solving. So kamu kena tahu dalam problem analysis apa yang terlibat. Yang terlibat ialah IPO. Ini kita tahu. Okey. Dalam design solution kita ada sudokon dan juga lucat. Okey. Dalam implementation kita akan buat coding. Dalam testing kita menggunakan data, ya, data untuk nak check sama ada coding kita ini berfungsi ataupun tidak. Memenuhi tidak kehendak soalan. Dan semasa kita testing inilah Uh, kemungkinan akan berlaku tiga jenis error itu ya yeah. syntax error runtime error dan juga logic error dan uh, keep in mind ya yeah. uh, dua error ah uh, komputer akan tunjuk kepada kita ya ah uh, iaitu runtime error dengan syntax error so uh, dia akan maklum pada kita tetapi uh, bagi logic error komputer tidak akan menyatakan error itu. So kamu kena check ya yeah? sebab kita bimbang jika berlaku logic error dan uh, output yang kita dapat bukan seperti yang kita kehendaki. Ya. Yeah? Okey. Dan akhir sekali documentation. Kenapa pentingnya documentation ini? Ya. Yeah? So you tengok nanti. Ya. Yeah? Alright? Seterusnya so, bila kita bercakap tentang uh, IPO, kita bercakap tentang pseudocode dan juga uh, flowchart, okey. Apabila kita nak buat ya IPO, pseudocode dan flowchart, kita kena kenal pasti type of control structure yang kita yang terdapat dalam soalan itu. Adakah sequence? Okey, macam mana kita nak kenal bahawa Uh, itu adalah sequence ataupun itu adalah selection dan kena ingat selection ada tiga jenis kita ada single selection ya yeah, double selection ataupun dual selection dan akhir sekali kita ada multiple selection dan kita kena kenal pasti setiap selection ini uh, output dia akan berbeza ya yeah? okey kemudian iteration ataupun setengah buku panggil repetition ada juga yang panggil looping so kita ada dua jenis iteration kita ada counter control dan juga kita ada sentinel control so pada masa ini sepatutnya uh, awak boleh dah membezakan Uh, yang ini control structure ke yang ini sentinel control ke okey nak membezakan senang sahaja untuk counter control kita tahu bila dia mula ya yeah? dan kita tahu bila dia berakhir okey right tetapi untuk sentinel control ini dia mesti ada sentinel value Ya, sentinel sentinel value ini boleh jadi kosong, boleh jadi 9999, boleh jadi nombor negatif, boleh jadi kosong ya, bergantung kepada soalan. So, uh, keyword ini selalu digunakan dalam soalan bila dia kata soalan itu ialah it sentinel control, dia kata the program will terminate. Ah ha. The program will stop. Okay, itu menunjukkan bahawa uh, dia adalah sentinel control. Manakala untuk counter control, dia kata uh, dia input 10 numbers. Uh, 10 marks, 20 marks. So, itu menunjukkan bahawa kita tahu dia mula bila dan kita tahu dia berakhir bila. Okay. So itu adalah di antara tips-tips macam mana kita nak kenal sama ada dia adalah counter control ataupun dia adalah sentinel control. Ya? Eh? okay. Seterusnya, ya IPO tadi. Okey, macam mana kita nak kenal itu adalah input input ialah okey apa yang kita perlukan okey apa yang uh, diperlukan okey right okey yang diperlukan untuk nak dapat output output ini apa yang kita apa yang nak dihasilkan ya okey boleh you boleh bacalah tulisan saya ya apa yang nak uh, kita cari ha, okey senang ya ah ha, okey apa yang nak kita cari kalau kita tak tahu mula-mula kita uh, kenal pasti dulu output dia so bila kita dah tahu output kita kena kenal pasti pula apa yang kita perlukan untuk nak dapat output ini proses ini adalah macam mana kita nak buat Ataupun apa yang kita nak buat Untuk nak hasilkan output ini Ya Macam contohnya ha, Kita nak cari um, uh, Nombor odd ataupun even Ya Macam mana kita nak cari Nombor odd dengan even Ataupun uh, macam mana kita nak uh, Kira bi Ya, Ya ha, Okey So itulah proses dia. So kita kena faham benda ini. Ya. Yeah? Alright. Contohnya ini adalah problem analysis ya. Yeah? Ini ialah soalan uh, uh, tahun lepas ya yeah? yang abang-abang uh, kakak kamu tak sempat nak ambil exam. Okey, yang pertamanya saya nak highlight. Tadi saya ada sebut command words ya. Yeah? So kita tengok soalan ini. Dia kata a customer can book a flight ticket through an online system. In each transaction, a customer has to pay total flight charges based on number of passengers and cabin class. Determine. So di sinilah perkataan command word ya yeah, determine. Ya, yeah, determine Input, process and output for the flight ticket booking problem Okay, so keyword dia ialah Determine, ya yeah? Command word dia So, kalau kita tengok soalan ini Okay, macam tadi saya kata Kita kenal pasti dulu Dia ini uh, Control structure dia apa Okay, so macam mana kita nak kenal bahawa soalan itu eh uh, control structure dia apa dia kita baca balik soalan sebab dia kata a customer so seorang sajalah yang melibatkan ya yeah? <coughs> dia kata in each transaction a customer has to pay total flight charges based on number of passenger and cabin class Ya, kita tahu bahawa Yang ini Kalau kita beranggapan bahawa aa, Customer ini hanya buat satu transaction sahaja Ya Mungkin kita boleh kata Soalan ini adalah Soalan sequence Ya ha, Soalan sequence So soalan sequence tidak ada masalah lah Untuk kamu aa, Selesaikan Ya Okay Right seterusnya. Ya, uh, ya saya uh, kita kena type. Ya, Kejap, ya saya yang ini saya kena guna text box. Ya, okay. So yang menjadi masalah pada kamu, ya, saya rasa kebanyakan daripada kamu tidak ada masalah, ya, bila nak uh, apa bila nak tulis uh, apa kita kata nak tulis nak cari uh, input output itu tidak ada masalah saya rasa ya yang menjadi masalah kepada kamu ialah uh, untuk menulis proses ya okey so katalah untuk menulis proses okey untuk sequence Selalunya dia akan bermula dengan perkataan apa so dia selalu bermula dengan to gitu ya Okay Selalunya kita kata uh, Tu ka, Ataupun kadang-kadang uh, Kau tak nak guna tu Just kata calculate Apa dia Ya okay. yeah. Ataupun kalau kamu tak nak menggunakan perkataan calculate Kamu boleh bermula dengan perkataan compute Okay compute apa-apa Then you kena nyatakan based on Okay apa dia input kamu? Ya, yeah, based on So, Encik Bubo ya Based on input kamu Ya, yeah, apa dia input kamu itu? Ya yeah. So, selalunya kita akan uh, Menyatakan begitu Mesti ada based on Input ni apa dia? Apa yang kamu uh, gunakan dalam input kamu itu? Macam contohnya kita kata tadi uh, Soalan tadi Katalah soalan tadi Kita kata To calculate Uh, total charges, ya. Yeah. yeah, Total charges, okay. Right. Okay, based on apa tadi? Uh, apa tadi? Cikgu pun dah lupa. Ya. Yeah. Uh, based on yeah, based on uh, apa tadi number of passenger and cabin class ya yeah so uh, based on okay uh, number of passenger okay and cabin class okay so, itu saja uh, yang ini ialah untuk sequence ya yeah? untuk sequence uh, begitu you kena ya yeah? yang ini ialah input tadi yang ini ialah output ya yeah? Uh, so pastikan kamu uh, buat a uh, macam ya. Yeah? Okey, supaya so, lengkap kita tahu kita nak output apa dan kita akan menggunakan apa. Right. So manakala untuk selection ya, yeah, selection dan kena faham ya. Yeah, selection kita ada pilihan ya, yeah? selalunya tu kita akan mula to determine apa dia yang kita nak determine? Okay. Begitu juga, mesti ada uh, based on uh, apa dia input kita itu. Macam kata uh, to determine, yeah? okay? Katalah whether uh, to determine whether the number okay is odd or uh, even, okay? Based on Okay, katalah you apa? Based on, okay, the number input. Eh, ataupun based on the number. Eh, katalah macam tu. Ataupun uh, to determine, katalah contoh. To determine the winner, okay, based on uh, Max katalah. Okay, contohnya lah. Ah, uh, so, kalang uh, selection kita akan mulakan jawapan kita dengan to determine dan manakala untuk uh, apa untuk sequence pula kita kata calculate ataupun compute ya yeah? ha bergantung ya yeah? okey kemudian seterusnya right okey Alright, sekejap ya. Apa saya punya dah hang macam -macam dah. Aduh, macam-macam nak jadi lah ni. Okay, sekejap ya. Right. Okay, sekejap. Mouse saya ni dia uh, hang pula dah. Sekejap ya, you all. Begitulah kalau kita guna uh, teknologi ni, kadang dia buat pangai kan. Uh, tapi kita kena sabar je lah. Right. Okey, awak buat upload pula dah. Okey, ya. Sat. Cikgu stop sharing sekejap lah. Cikgu betulkan sekejap ya. Bye. Right. Sekejap ya. Ha, ah, okey, dia dah okey dah. Hai, right. kadang dia buat mabuk. Okey. Alright. Okey. So, katalah yang ini pula. Untuk repetition ini, okey. Katalah contohnya kita kata Uh, mungkin kita kena perlu nyatakan uh, Okay, dia repeat berapa kali Okay, katalah dia repeat 10 times ya. Yeah? Okay, to so, uh, calculate uh, Katalah uh, total uh, total marks Okay, okay based on <coughs> marks yeah. Okay, macam tu So kalau boleh Uh, kita tunjukkan ya yeah? uh, ada berlakunya looping itu ya yeah? okey so nampak beza ya yeah? kalau tadi uh, untuk yang ini kita ada perkataan tak betul balik ya yeah? to determine ya yeah? okey uh, to determine apa okey based on okey hmm, apa dia input ya yeah? alright so sentiasa buat uh, based on maknanya kita highlight balik uh, apa dia uh, apa apa dia output dia uh, apa dia input dia itu, ya yeah? right okay okay so kita tengok seterusnya ya yeah, topik tu ya yeah? topik tu uh, design a solution so kena ingat bila kita bercakap tentang design a solution dalam kepala kita, mesti tahu bahawa sama ada menggunakan pseudocode ataupun menggunakan flowchart. Dan dalam exam, pastikan awak baca soalan berhati-hati ya. Sebab jika soalan menyuruh awak lukis flowchart, tapi awak tulis pseudocode, markah akan kosong ya. So kalau boleh, bila masuk dewan peperiksaan itu bawa sama highlighter ya eh? supaya you highlight uh, dia nak suruh um, lukis flowchart ataupun nak tulis sudo eh? uh, sebab kalau <coughs> kamu tersilap hilanglah markah free free eh? ya walaupun jawapan kamu betul uh, pemeriksa tidak akan consider sebab kamu tidak menjawab soalan ya ah so pastikan okey dalam topik dua ini apa yang kamu kena beri penekanan okey yang pertama kamu kena tahu apa dia definition algoritma itu ya okey kadang-kadang dia boleh tanya dia so define dia algoritma ya? kamu tak hafal dan hilang markah Paling mudah sekali nak ingat ya define algorithm apa dia step by step to solve problem selesai ya ah ha, itu definition yang paling mudah sekali ya okay then tadi saya dah mention dah types of algorithm yang ada dalam kita punya curriculum spec kita hanya menggunakan pseudocode ya pseudocode dan juga flowchart Okay bagi flowchart ini penting, ya, amat penting sekali. Kamu kena boleh bezakan ya, simbol yang mana yang mana. Sebab ada di antara kamu yang masih lagi uh, keliru lah. Ya, cikgu kata keliru lah. Ya, uh, dari segi proses uh, input, output dan juga uh, decision. Ya. Ha, okey. So kamu kena tahu. Tak banyak simbol yang kamu kena tahu. Yang pertama ialah kapsul ha, ya. Ha, kamu perlu lukis lah elok-elok. Cikgu lukisan memang tak Okey. Kemudian proses ya. Okey, input, output ya, parallel. Kemudian diamond ni, okey. So you kena tahu. Then lagi satu arrow ya. Hmm yang menghubungkan dari satu simbol ke satu simbol. Kadang-kadang ada orang cerewet. Dia kata bila kita lukis daripada simbol ini ke simbol ini kena-kena. Ada kata tak kena tapi nak selamat macam ni lah. Bila kita lukis biarlah kena. Senang. Jadi orang tak agiu kita punya lukisan. Ya. Okey. Lagi satu ialah yang penting. Uh, input dan output menggunakan simbol yang sama. So bila dia menggunakan simbol yang sama, pastikan ya orang boleh beza ini input ataupun output. Bagaimana orang nak beza? Dengan menulis perkataan sama ada input ataupun print ataupun display. Ya, supaya orang boleh beza oh ini input. Macam mana orang tahu input sebab dalam simbol itu dia tulis perkataan read, ataupun dia tulis perkataan get, ataupun dia tulis perkataan uh, apa? Input, ya. Yeah? Ha, begitu juga dengan output. Macam mana orang tahu bahawa itu adalah output? Dia tulis perkataan display, dia tulis perkataan print, dia tulis perkataan output. So itu dah menunjukkan uh, hmm, boleh membezakan uh, kedua-dua simbol itu. Ya, yeah? Uh, okay. Dan lagi satu tentang diamond. Okay, diamond ini, okay, bila kita lukis, ramai uh, pelajar uh, terkeliru lah cikgu kata. Dia masuk hanyalah satu sahaja. Okay. Dan dia keluar. Hanyalah dua sahaja Dia tak boleh keluar tiga Okey, ataupun ada orang dia suka Masuk macam ni Okey, alright Keluar kut belah ni Satu lagi kut belah ni Ataupun macam ni Okey, so terpulang mana-mana pun diterima Ya, yeah? tapi aa, janganlah kut bawah masuk Kut tepi masuk, tidak dia masuk satu, keluar dia boleh dua Ya, yeah? right? So, pastikan yang itu, diamond ya. Yeah? Ramai pelajar keliru benda tu Ya, yeah? so uh, Mula-mula hari ni, uh, ingat-ingat lah Masuk satu, keluar dua Ya, yeah? okay Alright, seterusnya Okay, contohnya Dia kata, alright We bought several books from popular bookstore Calculate the amount he needs to pay if each book offer 25% discount and 6% GST. Write pseudo code for this problem. So, command word yang ada dalam soalan ini ialah write. So, write pseudo code. Ha, kalau kamu lukis flowchart memang kosonglah terus markah kamu. Okey, kita tengok jawapan kawan kamu. Okey. So kalau kamu tengok jawapan kawan kamu ini betul ke tidak? Cuba kamu tengok. I'll read. Okay, dia read total price. Okay. Right. Okay. Nampak dia kata several books. Okay. Calculate the amount he needs to pay. Okay. If each book offer 25% discount. So kita tengok pengiraan kawan kita. Dia kata amount paid 0.75 darab enterprise campur dengan 0.06 darab total price. Betul tak pengiraan dia ini? Agak-agak betul tak? Ke ada salah? Cuba you all tengok. Hmm. Betul ke tidak pengiraan dia? Okey, salah. Kalau salah apa jawapan dia? Ha. So macam mana jawapan dia? Okey. Ha, kalau salah apa jawapan dia? Okey, saya saya akan tunjuk siapa yang jawab betul. Ah uh, okey, right. Oh, soalan ni betul pula. Kata Alan Wong, jawapan ni betul. Kena ada diskaun. Okey, Alia kata kena ada diskaun. Okey. Dia ada 25%. Ya, dia 25% diskaun. Nah. So, dia dah tolak dah siap-siap kat sini, Betul. Ha. Oh, jawapan betul. Kata Amir Syami, jawapan betul. Ha. Kena ada bilangan buku. Okey, Right, Madina ni kata kena ada bilangan buku. Right. Ha. Nur Syahirah kata, okey. Nur Syahirah kata kena ada kuantiti. Okey. Uh, Alia kata kena ada number of book dengan price. Okey. Ashraf pun cakap. Ya, eh? Ashraf. Mana tadi Ashraf? Okey. Lajunya Ashrafnya tak cikgu tunjuk jawapan dia. Dia kata kena input quantity uh, dan price. Hmm. Uh, Zurimi ni kata Uh, GST salah. Okey. So kalau GST salah kena darab 1.06. Yang GST tu kena darab 1.06. Okey. Uh, GST salah. So apa jawapan dia? Uh, Zurimi Azman. Okey, dah read total price. Dah read total price. Okey, Alan Wong kata dah read total price. So yang mana satu ni? Okey, tak tambah kata Arina tak tambah harga selepas GST. Hmm. Ha, yang mana satu ni? Okey, read book. Okay. Right. Yang mana satu ni? Ha? Right. So apa kesilapan di sini? Okay. So kalau, kalau tengok di sini, okay. Di sini dia dah kira dah untuk uh, discount itu betul. Okay. Soalan ini dia ada pelbagai jawapan. Okay. So kalau kita tengok dia kata uh, alright total price. Okay. Uh, saya tunjuk jawapan uh, Muhammad Raif Dia kata 0.75 darab total price campur 1.06 darab total price. Okay. Alright. Ellen uh, kata tak salah pula dah. Hmm. Uh, Putri kata. Okay, cikgu tunjuk. Saiz tulisan. Siapa pula saiz tulisan? Apa masalah? Dengan saiz tulisan dia ah, uh. Yang mana satu ni? Okey, Akilah kata discount equals to total price tolak total price darab 0.75. Ah ha, betul juga Nur Akilah, dia buat jalan panjang kamu buat jalan panjang. Okey, yang dia buat di sini ialah di sini dia dah kira dah siap-siap uh, apa? diskaun dia. Ya, dia dah kira siap-siap diskaun dia. Okey. Alright. Uh, Mama Rais punya jawapan. Okey, cikgu tunjuk ya. Mama Rais punya jawapan. Dia kata total price equals to price darab quantity. Okey. So, uh, biar cikgu terang ya. Okey, soalan ini sebenarnya ada yang memberi jawapan. Kita kena ada bilangan buku dulu. Ya. So jika tidak ada bilangan buku, macam mana kita nak kira? Ya, so kita kena ada uh, bilangan buku dulu. Berapa bilangan buku? Ya. Uh, betul along uh, dia buat sekaligus. Ya. Okey. Kalau kita beranggapan bahawa um, dia dah kira dah total price semua, Okey, so amount paid dia ialah 0.75 darab dengan total price dia. Okey, yang ini dia dah kira dah discount. Alright. Ha, Solihin kata jawapan dia betul. Okey, so yang ini dia hanya kira GST dia sahaja. Ya, yeah? okey. Oh, sign pula salah. Sign apa yang salahnya Solihin? Okey, sign apa yang dia salah? Ha, nah, sign apa yang salah? Ni, Solihin kata sign dia salah. Sign dia yang mana tu? Okey, ada yang kata number of book. Okey. Ah, Puteri pula eh uh, dia kata total price campur 0.75 Uh, putri uh, saya rasa em um, awak ni tak berapa tepat ya okey sebab kita nak kira berapa dia punya silap itu ya yeah? ha uh. so kalau kita nak masukkan bilangan buku kita boleh masuklah di sini ya total price dia berapa bilangan buku tetapi dia akan jadi um, apa dia akan jadi uh, sebab harga buku yang berbeza-beza, ya? Yeah? Harga buku yang berbeza-beza, ya? Yeah? Uh, okay, All right, okay. So, cikgu uh, tinggalkan kepada kamu untuk uh, fikirkan, ya? Yeah, di mana dia salah, ya? Yeah? Okay, Alright Kita move to the next soalan, ya? Yeah? Soalan ini pun uh, agak mencabar juga, ya? Yeah? Okay. Alright, seterusnya. Kita tengok soalan seterusnya. Dia kata create a flowchart. So command word yang digunakan di sini ialah create. A flowchart to solve the following problem. A student will not be fined if he returns the book he borrowed from a library within 14 days. So dia kata Maknanya pelajar itu tidak dikenakan fine kalau dia hantar buku within 14 days. Within 14 days itu maksudnya termasuk uh, hari yang ke-14. Okay, otherwise he will be charged a fine of 30 cent per book for each day. Okay, per book. Okay, per book. Okay, of late return calculate and display the amount of fine that a student has to pay. Okay, or oh, display thank you for early return. Okay. So, cikgu nak kamu kenal pasti apa kesilapan kawan kamu ini. Hmm. Ya, apa kesilapan kawan kamu ini. Alright. Okay. Boleh? Kamu bagi jawapan. Apa kesilapan kawan kamu ini? Ya, baca soalan. Ya, okey. Apa silap dia? Right. Okey. Apa yang dia cicil di sini? Ya. Tengok soalan dia. You nampak ke soalan dia? Nampak tak gambar rajah dia ni? Okey. Ha, okey. Ode oh, kata Kogi Gap. Tak nampak Alan Wong. Allah. Oh, no. Okay, so kejap ya. Cikgu perbesarkan sikit. Kejap ya. Cikgu. Kejap ya. Uh, cikgu bawa masuk satu lagi slide ya. Kejap ya. Cikgu buat masuk slide. Uh, supaya. Kejap ya. Cikgu nak perbesarkan dia ya. Kejap ya. Oke, okay. oke, okay. baik. Kita cukup besar kan ini. okay. kita ya. okay. right. Okay, nah, okay, ya. <coughs> okay. Right. Ha, okay. Hopefully, orang nampak ya. Eh? Soalan dia kata, kalau pelajar itu hantar within 14 days, dia tak kena denda. Dan dia akan display message, uh, thank you for your early return. Okay. Ah, uh, so, apa kesilapan dia? Fine, day darah. Okay, alright. Sepatutnya, arrow print fine salah. Okay, betul. Di sini ni salah. Sepatutnya dia pergi ke mana? Okay. Calculation dekat point itu. Read number of book. Kira untuk setiap buku. Kalau dia. Alright. Bukan print thank you. Betul. Okay. Error yang salah. So sekarang ni kesilapan di sini. Sepatutnya di sini. Okay. Yang asas lagi. Okay. Alright, dia hanya baca D sahaja di sini. Sedangkan kalau kamu tengok balik soalan, a student will be fine if he returns the book. He borrowed from a library within 14 days. Otherwise, he will be charged a fine per book. Per book. Ya, yeah? Okay, so maknanya sekarang di sini, dia ada D tetapi dia tidak ada bilangan buku itu. Ya, bilangan buku kena ada. Ya, so berapa buku yang dia ada? Ya, ha, okay, right, okay. So pengiraan dia ialah, okay. Mukri kata find D saja. Oh, displaykan. Ha, mukri kata D tolak 14 okey darah 0.3 ha betul ya ha begitu juga a uh, hidayati ha betul kena tolak 14 hari kenapa kena tolak 14 hari sebab a uh, daripada hari pertama hingga 14 dia tidak kena okey begitu juga Okay, Zafri beritahu mesti ada number of book. Uh, okay, Kogi pun kata kena read quantity. Uh, betul. So, di sini kena ada lagi satu. ya. Yeah. Okay, dan di sini kena ada D itu kena tolak dengan protein Ya? Yeah. Kena tolak dengan protein Ya? Yeah. Uh, barulah kita darab dan kita kena darab dengan number buku itu. Ya, bilangan buku. Bilangan buku kena ada di sini. Ya, kalau tidak salah. Ya, ha, betul. Ha, macam ha, Adam bagi jawapan ya, Adam Airi kata Five equals to number of books darab D tolak putin darab dengan 0.3. Uh, ha, betul. Jawapan itu betul. Ha. so pastikan bila kamu baca soalan, ha, baca elok-elok. Ya, baca elok-elok. Uh, guna highlighter, kenal pasti uh, input dia apa dia. Ya, supaya tidak berlaku kesilapan. Begitu juga dengan uh, bila lukis uh, flowchart ini. Ya. Lagi satu cikgu nak stress ialah true dengan false ini mesti ada. Ya. Jika tidak mereka akan tolak markah. Kadang-kadang true dengan false ini setengah markah, setengah markah. Kita tak nak nak kamu kehilangan satu markah. Ya. Idea kamu tulis true ataupun yes ataupun no di sini tak kisah. Mana-mana pun diterima. Ya. Ha, begitu juga yang ini. Jangan silap masuk ke sini. Ya. Okey. So pastikan. Ya. Yang syarat uh, itu betul. Okey. Uh, so, D greater than 14. Macam mana kita nak kira tu? Tak boleh nak kira lah yang Oi tak boleh kira nah yang ini. Ah ha, ini betul. Ha d greater than 14. Ya sebab dia kata soalan kata within, within. Ya, soalan kata within. Bila soalan kata within maksudnya termasuk, ya, termasuk. So bila baca soalan tu baik-baik uh, ya. Ha baik-baik baca. Ya, jangan tersilap. Ya, ha, termasuk 14 hari. Ya, yeah? okey. So pastikan uh, kamu uh, berhati-hati bila baca soalan. Ya? Yeah? Hmm, okey. So uh, elok elok ya yeah, soalan baca ya. Yeah? Okey, cikgu proceed ke yang lain ya. Yeah? Okey, seterusnya. Okey, beritahu cikgu apa silap di sini? Ya? Yeah? Apa silap di sini? Ya? Yeah? Kat mana silap tu? Ha ini adalah kesilapan-kesilapan yang dibuat oleh kawan-kawan kamu. So cikgu highlight balik. Ya, cikgu highlight balik. Ha, di mana silapnya di sini? Right? Ni tahu kat cikgu kat mana silap. Ya. Ya? Ha? ha. Kat mana silap ya? Okay, so kalau kita tengok, you tak nampak ke, tak jelas ke? Ha, error. Ha? So sini ni error dia ni tak betul ni. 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 Sepatutnya dia pergi ke mana? Sepatutnya dia pergi ke, Allah silap, ke sini ya. Sepatutnya ke sini. Ha, ha kita ke situ. Kita cuba padam sikit. Ha? ha, sepatutnya ke situ ya uh, berhati-hati bila menulis ya tambah dalam exam ha uh. okay? right ha uh, before stop tu uh. Tu bagus you all ni dah, dah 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 bersedialah kebanyakan you all ni bangga cikgu tengok ya uh, bagus tu macam tu right ha uh, okey alright kita move to the seterusnya okey so yang ini you all nampak ke ke tak nampak tak berapa jelas ke? Okey, kalau tak berapa jelas, kalau nak comel letak konektor. Ya, betul Anis. Ha, letak konektor. Okey, sekarang ni kita tengok pula di sini. Apa kesilapan kawan kamu ini? Ya? Ha? Ha, kalau you all tak nampak, cikgu tunjuklah. Ni nampak ni sini. Ha, ni yang cikgu panggil sebagai flowchart bunuh diri. Ha, tak jelas. Oh, tak jelas. Sat ya, cikgu potong dia dekat situ ya. Sekejap ya. Cikgu ambil je bahagian ni ya. Sat ha. Okey, sat cikgu cut sahaja bahagian itu. So that you all nampak ya. Sat ya? Okey, Eh, cikgu, okay. cikgu kecilkan ini. Okey, cikgu besarkan. Okey. Ha, alright. Ha, kamu nampak dah apa masalah dia. Ha, ni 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 nampak ni. Ni. Ni cikgu kata pelocat bunuh diri ni. Ha, oh tergantung sepi kata Dek Zul. Ha. Pelocat bunuh diri cikgu kata. Entah dia bunuh diri. Sebab apa dia tak ada nak pergi ke mana dah tu. Ha, inilah di antara kesilapan-kesilapan yang selalu kamu buat. Ya sayang, kamu dah ada jawapan tu dah betul, tapi kerana gantung diri ni hilang terus markah kamu. Ah, ha, so berhati-hati ya. Yang ini ni pastikan dia turun ke tepi, dia turun ke bawah ya, dia pergi ke tepi ni. Okey. Ha, ingat yang tu. Ah, ha. Wah, oh, no Akilah tak perasan ke. Ha, dia tergantung tu nampak tu kesian kat dia. Ha, so pastikan, ya. Okey. Seterusnya. Okey, yang ini, biết kat cikgu apa salah dia? Apa salah dia? Yang ini adalah kesilapan-kesilapan yang kawan kamu buat, ya dan kadang-kadang uh, ada di antara kamu juga buat. Ya. Yeah? Ha, silap apa ni? Tengok indentation. Okey, indentation kita boleh dimaafkan lagi. Apa dia nya? Tahu tak cikgu? Indentation, betul. Tak ada calculation. Okey, tak ada formula uh, Puteri kata tak ada formula uh, Raiz kata uh, Okey, Raiz kata Variable tak sama Okey uh, Kata di Nurin Proses Okey uh, Siapa pula ni? Uh, Alia kata nama tak sama. Alan Wong kata variable name. Okey. Ha, Farisha kata atas lain, bawah lain. Okey. So ha, maknanya semua orang sedar lah ni nampak ni. Ni datang daripada mana? Okey. Datang daripada mana? Ada tak sebelum itu? Sebab kena ingat bila kita buat condition maknanya di atas ini ada. Ya, ada. So di sini pun macam uh, siapa kata tadi dia tak ada buat calculation pun. Ya, tiba-tiba nak print sahaja. Ni datang daripada mana? Ha itulah di antara kesilapan-kesilapan yang kamu buat. Ya, ah ha, di antara kamu itulah. Ah ha, tapi cikgu rasa yang hari ni menonton ni tak buat lah kan. Hmm. Okay. Right. So kamu dah nampak. So pastikan dia ada sebelum itu so that you boleh print, you boleh bubuh dalam condition. Ya. Eh? Hmm. Okay. Pastikan yang itu ya. Right. <tuh> okay. So ini cikgu highlight. Menggunakan simbol yang salah dalam flowchart. Tidak membezakan. Tadi cikgu dah highlight. Tidak menggunakan arrow dalam flowchart bagi menunjukkan flow. Okey. Lagi satu, tidak menggunakan koma untuk memisahkan message dan nilai. Okey. Seperti dalam uh, katalah dalam flowchart dengan pseudo code. You nak kata the value is. Okey. Then you nak keluarkan nilai. So ini adalah string. So kamu kena guna koma barulah ini dia buat keluar value. Okey, ini dia buat keluar nilai. Ah dia buat keluar string, maknanya dia kata the value. Okey, is. Ah, katalah uh, nombor tu 46. So dia keluarlah 46. So nak memisahkan antara string dengan value itu ataupun nilai itu mesti menggunakan comma dalam sudut code dan juga lo kalau dalam coding kita menggunakan concatenate operator itu lain ya alright okey kena ingat yang itu right seterusnya kita masuk uh, java language okey right itu ialah soalan yang ketiga ya yeah? okey yang ini you all memang kena tahu ya yeah? ha empat benda ini Ya, empat benda ya. Inheritance, encapsulation, polymorphism, abstraction, class, semua tu memang kena tahu. Ya. Okey. So boleh bezakan antara satu sama lain. Ya. Okey. Okey. <coughs> okay. Kita masuk 3.1 ya, introduction to Java. Command word dia ialah write. Okay, write the output Apa dia output? Okay, dalam uh, Soalan yang ini Apa yang nak ditekankan Ialah penggunaan Escape sequence Nampak? Ni ialah escape sequence Backslash n Backslash n Okay, backslash n Okay, backslash n Okay, backslash n. okay. Dan selalu Kesilapan kamu, kamu terbalik Blah ni Ha, jangan nak Belah ni salah ni nak. Ha, dia balik kot ni. Backslash N. Ha, contoh. Dia mengala ke belah tangan kanan kamu. Okey, ingat dalam kepala. Bila kita buat escape sequence, dia punya hala ialah hala ke tangan kanan kamu. Ke sini. Nampak? Nah ha, itu kesilapan. So, kena tahu. Bila dia jumpa sahaja backslash N, dia akan terus turun ke bawah. Jumpa sahaja backslash n diturun ke bawah. So yang itu awak kena ingat. Ya. So ini ialah soalan untuk 3.1 BC ialah introduction to Java penggunaan escape sequence. Dan lagi satu escape sequence yang kita gunakan ialah backslash t. Ya, backslash t. Ya, uh, backslash t. Okay, uh, so kena faham. Uh, di sini juga dalam topik ini juga kamu kena faham penggunaan okey penggunaan print dan juga penggunaan print line apa beza penggunaan kedua-dua ini ya ha Soalan-soalan macam ni lah yang nak bagi markah free kepada kamu. Ya, yeah? yang nak beri markah free kepada kamu. Ya, yeah? cikgu beritahu dulu. Ya, yeah? ini markah free je kepada kamu. Asalkan kamu tahu uh, escape sequence ini backslash n ni macam mana dia punya fungsi. Kalau backslash sahaja meda maksudnya Akila, okay, ni ada soalan daripada Akila. Okay, uh, okay, jat. Okay, Akila kata kalau backslash sahaja maksudnya oh kalau kita nak masukkan backslash ke Akila. Kalau kita nak masukkan backslash, Okey, dia dua kali lah. Dia kena quote, quote backslash backslash quote, quote. So dia akan keluar backslash saja nanti. Betul ke saya menjawab soalan kamu ke Akila? Ya, eh, itu ke maksud kamu. Ya? Eh? Ha, so maksudnya kena backslash backslash quote, quote. So dia akan keluar backslash jawapan dia. Ya? Eh? Ha. Hmm. <coughs> Right? Okay. Okay. Right? So, ini maknanya kamu kena faham dah penggunaan escape sequence. Ya, yeah. escape sequence. Kalau letak print line saja tak boleh. Okay. Right? Uh, ha, Jasilah tanya, kalau letak print line saja, tak letak backslash n boleh ke? Boleh. Cuma, ya uh, apa ni uh, jazilan yang ini dia nak menguji uh, kefahaman kamu tentang uh, penggunaan backslash n ya uh, ini adalah soalan uh, tahun berapa ya 2012 kalau tak silap saya ya uh, dia nak menguji sama ada kamu faham ke tidak penggunaan escape sequence ya ha uh, okey so kamu kena Uh, tengok baliklah nota kamu ataupun kalau kamu ada komputer cuba run dalam uh, BlueJ ya yeah? tengok perbezaan output dia bagaimana ya yeah? ha, penting nak sebab soalan-soalan uh, yang inilah yang nak memberi uh, markah kepada kamu ya ha, right okey okey alright okey lagi satu, ha ni cikgu tunjuk ya. Yang ini tadi kita kata soalan yang ini menekankan ha, escape sequence backslash n. Manakala soalan yang ini pula kita lihat dia nak menguji kefahaman kamu tentang penggunaan backslash t. Okey, so apa jawapan yang kamu beri? So system out print line, so apa output dia? So maknanya nilai X dengan nilai Y ini dia dipisahkan oleh backslash T. Backslash T ialah untuk tab. Ya, untuk tab. Okay. So bila kamu dapat soalan seperti ini, okay. cikgu nasihatkan kira dulu. Apabila lah, lah kira, tengok balik X dengan Y ini, apa dia data type dia? Sebab Jawapan akhir bagi soalan ini bergantung kepada data type. Contohnya why, why dia mesti jawapan di sini ialah double. Ya, di sini mesti double. Di sini mesti lah integer. Okey. So, kalau katalah contohlah jawapan di sini ialah 4. Ni contoh nak cikgu tak kira pun nak. Okay, so ada tab, tab tu lebih kurang 5 spaces. Okay, Y katalah 2.0. So, ini bukan jawapan dia nak. Cikgu tak kira, cikgu bagi contoh jawapan. Ha, so, kalau macam ini, barulah kita akan terima jawapan kamu. Ya? So, dia mesti ada jarak antara nilai X dengan nilai Y itu. Ya? Ha, nak menunjukkan ada tab. Ha, tab tu selalunya kalau by default dalam komputer dia lebih kurang lima lah. Lima spaces. Ya, lima spaces. So pastikan bila soalan macam ini, jawapan akhir pergi balik kepada data type soalan itu. Ya, okay. Right. <coughs> Seterusnya kita masuk data type operator and expression. So by now, <coughs> Huh, you patut dah boleh beza apa dia identifier apa dia variable apa dia constant apa dia reserved word ya yeah, so kena tahu dah apa perbezaan antara variable dengan constant ya yeah, apa beza uh, variable dengan constant ya yeah? okey reserved word keyword kenapa kita tak boleh guna reserved word ini sebagai variable ni Kena tahu. okay. And then uh, type of ya, oh ni punah. Type of primitive data type ada berapa jenis? Ya? Yeah. Ha, uh, ada berapa jenis. Kemudian object array ada berapa pula. Uh, ha, so kena tengok yang di sini. Ya? Yeah. So untuk yang ini markah dia sikit-sikit tapi uh, kamu kena tahu jugalah dia boleh tanya apa perbezaan variable dengan constant. Contohnya variable variable the value of variable may change ya may change during the execution of the program constant the value of constant does not change ya does not change throughout the execution maknanya nilai constant ini tidak akan berubah ya sepanjang program itu nilai dia tidak akan berubah sedangkan uh, untuk uh, variable nilai dia akan berubah. Ya? Yeah. Okay. Right? Okay. Uh, ada lecturer komplain tak nampak. Okay, saya besarkan sikit. Nah. Okay, dia kata tak nampak. Okay. Uh, right. Uh, okay. Okay. Right. Uh, boleh nampak kan? Okay. So, kena tahulah ha, perbezaan antara variable dengan constant, uh, rules uh, naming identifier, rules naming variable, ya. Yeah. And then, uh, how you declare constant, ya. Yeah. Semua kena tahu itu, ya. Yeah. Ha, kena tahu, ya. Yeah. Okay. Kemudian, uh, <tuh> reason ya yeah. state the reason so ini adalah command word dia yeah. apa sebab okey uh, number uh, identifier ini ya yeah. uh, identifier ini uh, tak boleh diterima okey contohnya yang ini kenapa dia tak boleh terima ada yang nak jawab Kenapa uh, double tidak boleh dijadikan identifier? Ya, sebab apa? Ah, ha, sebab dia adalah reserved word. Ha, betul Rais kata. Ha, sebab dia adalah reserved word. Okay, and then as name, kenapa as as an as, as dash name ini tidak diterima? Ha, ha ramai ah, ha, betul, tepat. Ramai jawapan betul. Ya, Sabrina kata uh, Alia kata, Hasha kata, Akila, oh bagus belaka-belaka. Ya, ha, uh, Farah Akila kata kenapa tak boleh terima? Sebab ada anda uh, ada dash ini ataupun special symbol kita panggil ya. Okey, kita boleh anggap dia itu adalah sebagai uh, uh, special symbol ya yang ini. ini. Okey, sebab itu kita tak boleh uh, terima dia yang ini ya. So kalau tengok Uh, dekat sini ya dekat sini ni oh silap okey okey dekat sini right uh, sebab itulah uh, tak boleh mula uh, yang ini dia mula dengan nombor uh, betul rais dia tak boleh mula dengan nombor so maknanya rules of naming identifier tu kamu kena tahu at least tiga sebab kadang-kadang dia akan tanya juga dekat kamu ya Okay okey And then state whether each of these Identifier valid or invalid Yang ini valid tak ha. Valid tak yang ni Classes ni valid ke tidak Valid ke tidak hmm. Validnya ha. Tapi kalau cikgu buat perkataan Class valid tak Kalau katalah cikgu buat perkataan ni Cikgu tak boleh pun oh. Katalah kelas. Allah, dia kelas lah. Okay. Kalau kelas valid tak? Kalau perkataan kelas. Kalau cikgu tukar ni jadi kelas. Tak valid. Sebab apa? Sebab dia adalah reserve word. Ya. Okay. Alright. Okay. Hmm, seterusnya. Okey seterusnya uh, Yang ni valid tak? Dollar 4 Valid ke? Valid ke tidak? Dollar 4 Dollar 4 valid tak? Valid ha? Sebab dalam Java Kita boleh mulakan Kita punya identifier Dengan dollar ya tetapi tidak digalakkan ya ha, okey so yang ini invalid yang ini juga invalid sebab ini ialah reserved. yang ini sebab apa sebab dia bermula dengan number ya ha, okey so berhati-hatilah right okey kita move to the next soalan right hmm. determine ha, ini adalah dia punya command word okey untuk soalan yang seperti ini, ya, cikgu ulang balik. Kita setelah selesaikan dia, okey. Yang pertama kita tengok bila soalan begini kita tengok presiden, ya bukan presiden nak, ah. presiden, ha, presiden, ha. presiden dia, okey. Bila kita dah selesaikan presiden, kita tengok balik data type bagi setiap satu variable ini. Okey. Kadang-kadang kesilapan pelajar, dia eager sangat nak tulis, dia tak tengok balik data type dia yang terakhir. So, dia kena tengok balik data type dia. Ya? Yeah? So, bila final answer dekat sini, tengok balik ya, tengok balik uh, dia punya data type. Okay, right? So perhatikan. Lagi satu, okay, cikgu nak beritahu. Contohnya soalan ini, ya, soalan ini kita tengok. 56 modulus 5 ialah berapa? Satu kan? Okey. Satu bahagi dua ialah kosong. So kena ingat ya 1 bahagi 2 Bersamaan dengan Kosong Ya yeah? Right So campur A A dia berapa? 10 Ok So kalau ikut jawapan di sini Ialah 10 Ya yeah? tetapi kerana Y ini adalah double. Nampak Y ini double? okay so jawapan di sini mestilah 10.0 kalau kamu bubuh 10 jawapan dia salah ya jawapan dia salah kenapa sebab y adalah double ya so berhati-hati bila menulis jawapan ya? ya you all tengok balik dah selesai macam ibu kata pergi balik tengok dia punya data type yang inilah yang selalu Track pelajar ya, yang selalu track pelajar. So tengok elok-elok ya. Okey. Right. Ha. Okay. Ha, begitu juga. Kata Rais ni 12.9. Okey. So kalau kita tengok X ialah 4.2 bahagi dengan 2. 4.2 bahagi dengan 2 jadi 2.1 betul? Ha, so A campur B 15 15 tolak 2.1 jadi berapa? Macam mana kau dapat 12.9 ni Raiz? Okay, sebab ini ialah 4.2 bahagi 2.1 jadi 2.1 kan? Ha, betul lah. Okay, okay. 12.9. Alright. Okay, so tengok balik data tab yang terakhir ini. Ya, yeah. okay. Okay, seterusnya yang ini. Ha, ini pun lagi satu. Truth value. Truth value either dia uh, true or false. Okay, so sekarang ni kalau kamu tengok... <coughs> ini ialah antara, uh, kena tengok presiden jugalah. Okey, ha, presiden ni. Okay. so ini ialah presiden ni ya. Ha. <coughs> Jawapan dia true dengan false juga. Ya. Ha, tengok true dengan false juga. Dia bukan suruh cari nilai, ya. Okey, dia suruh cari true ke false ini. Ya, bukan nilai yang kita cari. Sama ada true dengan false untuk soalan ini. Ya, kalau boleh dua markah ni jangan sia-siakan ya. Ha, jangan sia-siakan right okay, right seterusnya ah macam ni juga ya soalan ni cikgu pergi laju nah right ah so, jawapan akhir pi tengok balik dekat data type dia ya data type dia tengok balik ya tengok balik data type dia data type dia apa ya kamu dah dapat dah jawapan pi balik jangan buat kesilapan yang uh, rugilah markah kamu ya. Okey, right. Terusnya okey. So yang ini. Okey, contoh ni lah contoh yang paling baik ya. Pada tahun ni ramai pelajar tak dapat markah hilang ya. Kerana apa? Dalam soalan ni dia kata write Java statement to determine the commission rate. So dia dah bahagi dah variable name ini, ini com. Ya. Yeah? Based on the sales range given in the following table. Okey. So, kejap ya cikgu kecilkan dia sedikit. Kejap ya cikgu kena type dia. Okey, kalau tidak cikgu tak boleh macam ni. Okey. So, kalau kamu tengok, okey. Dia dah bagi dah variable name ini. Bagi dah kat sini ya. Kejap ya. Ni dia dah bagi dah ni. Ni, ni dia bagi dah. Okey. So, kamu kena guna variable name yang diberi. So, kalau kamu guna variable kamu sendiri, dia akan tolak markah ya. Eh? Ha, okay. So pastikan baca soalan dia bagi ataupun tidak. Okay. Lagi satu kesilapan pelajar ialah bila kita tengok di sini kita tahu bahawa ini adalah uh, e if statement ya yeah? selection. Dia bagi antara RM10,000-RM20,000 akan dapat komisen 0.5. Kesilapan pelajar ialah okay, yang berlakulah dia akan buat macam ini ya. If, okay. Aku besarkan sikit. Okay. Right, hmm, okay. Right. Kesilapan saja dia buat macam ni ya. If, okay. Macam sales, dia tak ada bagi pun uh, ini Nah. Dia tak ada bagi pun uh, itu. Dia akan kata macam ni. Right, hmm. Okay. okay. dia akan buat. Okey. Okey. Okay. So kesilapan pertama dia ialah okay, cikgu highlight lah. Dia menggunakan koma. Okey. Pada tahun itu ramai yang menggunakan koma. Ya, ramai yang menggunakan koma. Satu so, uh, itu. Uh, so, kejap uh, ini. So, uh, so, uh. Okey. Okey. Ini kesilapan yang pertama. Okey. Ha so pastikan uh, kamu tak buat ya. Yeah. Dia tidak ada koma. Okey. Lagi satu dia terlupa range yang paling rendah. So you kena letak sales okay greater or equals to a okay, 10000. Okey. And ingat jawab statement ya. Yeah. So sales Okay, less of. So, dia suruh assign com itu So, com Dia tak boleh suruh buat apa pun So, jadi kosong bulan kosong lima Okay, so kena ada macam tu Kesilapan pelajar Kadang-kadang yang ini tak betul Yang ini termasuk 10 ribu 25 ribu termasuk Ya yeah? Okey. So kalau yang kedua ini tak perlu dah lah. Ha, cikgu kecilkan sikit. Okey. So, so i yang kedua ini cikgu rasa tak perlulah. So dia greater or equals to 40 less less or equals sorry ya yeah. less or equals to 40,000 okay. okay so form equals to quotient form. Ya, jangan lupa semicolon. Ya, sebab apa semicolon? Java statement. Ya. Ha, ubah So. Okay. So. Okay. And else. Right. Uh, okay. Saya so, cuba ubah ni. Saya sikit. Eh? Okay. Saya cuba ubah soalan right okay else okay kita tak payah check dah lah so com okay equals to kosong dan dua saya nak ni lupa yeah. oh okay bagus soalan um, yeah. kalau just letak says less or equals to twenty five thousand Kenapa kita tak boleh letak sales uh, less or equals to 25,000? Okay, kita kena assume variable sudah declare ke? Alright, ha, kita boleh assume sajalah. Okay, ha, dia dah declare. Ya, yeah, kecuali kalau dia sebut dah declare. Okay, saya jawab jawapan uh, Alia dulu ya. Yeah. Okay. Tak boleh Alia sebab dia kata yang dapat kosong kosong lima ini Okay, saya cuba show ya Yang dapat kosong ini kosong eh, lima ini, ini Yang dapat ni ni Yang dapat kosong kosong lima ini Ialah orang yang sales dia Antara sepuluh ribu dengan dua puluh lima ribu Okay kalau kita letak, uh, tak letak RM10,000 ni maknanya orang yang RM1,000 pun dapat, RM2,000 pun dapat. Ha? Jadi salah kita punya itu. Ya, Alia? Salah. Sebab yang dapat ialah orang yang berada di antara RM10,000 dengan RM25,000. Okey. Kalau kamu letak ini sahaja maknanya RM1,000 pun dapat. Dua uh, ribu pun dapat. Tak boleh ya tak boleh ya ha? okey <tuh> <tuh> kalau sales less or equals to 40000 sahaja nanti letak sales equals to 1 com akan sama dengan 0.5 kan hmm, hmm. apa Syam saya tak faham soalan kamu. Okey, com sama dengan 0.15. Ah, uh, Uh, sales equals to one. Uh, saya tak faham soalan kamu, Syam. Okay, right? Ah, uh. Yang ini, kenapa cikgu letak empat ribu sahaja? Empat puluh ribu sahaja? Sebab, okay. Mari cikgu terang. Yang akan masuk dalam if ini hanya orang yang dapat sepuluh ribu sampai 25 ribu aja, ha? Okey, 25 ribu aja. Okey. So untuk masuk ke sini, okey. Untuk masuk ke yang sini nak dapat kom 0.5 ini ialah Orang yang berada 25 kosong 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 point sampai 50 ribu, ya? Okey, right? Ha. So kena faham lah. Ha? Okay. So yang akhir sekali tak payah check lah. Maksudnya lebih daripada RM40,000 itu dia terus dapat kosong poin Ha. Alright. Ha. So berhati-hati bila kena buat yang ini. Ya. Ha. Berhati-hati. Ya. Boleh ya Alia. Ha. Tengok leh elok soalan yang ini. Ya. Ha? Okay. Okey, ha, begitu juga soalan yang ini ya macam tadi. 嗯。嗯 <Yeah. S 2>、mm。Hmm. Okey, ada lecturer tanya tanya. Okey, satu sampai sembilan ribu. Okey. Oh, sempadan bawah tak perlu sebab 25,001 itu dah termasuk Kalau yang lebih 25,000 Okay, alright, kita tak cakap tentang 1,000 dengan 999000 99999 tu nah kita tak cakap yang tu Kita hanya gunakan apa yang ada dalam table ni saja ya. Okey. Ha yang di luar tu kita jangan kira. Alright. So yang di sini dia akan kira apa yang lebih daripada 25000 ini dia akan masuk ke sini. Tapi kalau lebih daripada 40000 dia akan masuk ke sini nah. Okay Alright. Okay, so soalan ni pun lebih kurang ni ya, cikgu kena laju sikit right? Ha, so yang ini pun begitu juga, use of control structure ya. Okay, use a Java program segment ya. Program segment ini ialah body saja ya, body saja, ya body saja. Body itu maksudnya uh, daripada scanner tu lah. scanner declaration then calculation kamu, ya. Ha, so yang ini, ha, ya, okay. Ah, ha, begitu juga soalan uh, wal kepada for, for kepada wal. Soalan ni popular. Every year ada you all. So you all kena mahir uh, soalan wal kepada for, for kepada wal. Every year ada. Ya, yeah? every year. Cikgu tak tahulah pula aku tahun ni tak keluar. Tapi cikgu rasa uh, dah berapa. Daripada 2011 kan. Itulah soalannya. Uh, tahun ni suruh pada wal pada four tahun depan dia tukar kopo pada wal uh, so kamu kena cekap lah yang ini ya okey dan uh, pastikan ya uh, kalau kamu uh, kena tulis eh, kena tulis kena jangan tinggalkan keli dia ya okey so keli kena ada ya yeah. jangan silap ya keli kena ada ya yeah. okey Right. Ha, kemudian yang ni juga. Ya. Nah, ha, ni contoh soalan. Nampak tak? Ha, ini wal. Lepas tu dia suruh tukar kepada uh, apa. Ah uh, dia bagi dia suruh kamu isi cepat kosong pula. Ya. Yeah? okay. Right. Okay. Cikgu masuk ke array. array, array ni lah yang penting sekali. Okay. Soalan array ni apa yang kamu kena faham? Okay. Yang pertama kena faham apa yang dimasukkan dengan indeks dan juga subscript. Tengah buku panggil subscript, tengah buku panggil indeks. Tapi kita rasa, cikgu rasa kebanyakannya pencarah menggunakan indeks. Ya, menggunakan indeks. Okey. Kemudian kita kena tahu lagi bila soalan kata declare, apa yang dimasukkan dengan declare? Okey, apa yang dimasukkan dengan declare? And then apa yang dimasukkan dengan create? Ya. Yeah. And then apa yang dimaksudkan dengan initialize. So, ini adalah keyword-keyword yang kamu kena tahu. Macam contohnya soalan ini. Dia kata, describe the following declaration and initialization statement. So, dia tanya, ini ni dia buat apa? So, kamu kena cerita lah. Kamu kata, alright. Okay. Okay. Uh, Statement ni buat apa? Dia declare and create okay, a, a, an array name apa? Book price okay, with how many elements? 20 elements. Dia guna data type apa? Double. Ha, okay. Right. And then lagi satu. Give a Java statement to declare, create and initialize an array name integer array. So nama array itu ialah integer for the integer value. So maknanya tadi cikgu dah kata bila soalan kata declare rupa mana kita nak declare array. Rupa mana kita nak create array. Rupa mana kita nak initialize array. You kena dah cekap dah benda ini. Soalan kata declare rupa mana. Soalan kata create macam mana. Soalan kata initialize macam mana. Okay. So kena tahu. Dan dia kata array ni apa benda integer array. Dan dia punya data type apa integer. So kalau you tengok ada tiga markah nak, okay? Ah ha, sayang. Soalan-soalan macam ni lah yang nak bagikan markah kepada kamu. Ya nak bagi markah kepada kamu. Ya, so tengok ya index apa, ah ha, element apa. So you kena tahu dah benda-benda yang itu. Okay bagi satu soalan. Dia kata, assume the array numbers, array 1, number array 1 and number array 2 each has 100 elements. Design an algorithm that copies the value in number array 1 to number array 2. Ha. So macam mana kita nak buat yang ini? Ya? Yeah? Okay, macam mana kita nak buat? Alright? Okay, so Muhammad Raiz declare, dia kata integer, integer array. Okay, right. Ha, dia jawab macam ini. Cikgu rasa kalau uh, yang itu ya uh, Mama Raiz you tak perlu tulis dah new integer tu. Just terus uh, 100 200 300 400 tu cikgu rasa. Ya, tak perlu dah new integer itu ya. Okay, right. Okay. So yang ini cikgu nak you fikir sendiri. Okay, macam mana kita nak copy dari satu array kepada array yang lain. Ya, yeah? okay. Yang ini you kena fikir. Ya, yeah? macam mana? Macam mana kita nak buat? Sebab ini adalah merupakan uh, latihan ya yeah? daripada display, create, initialize juga lah. Right. Ha. Uh, okay. Ha. Uh. Right. Uh. seterusnya, okay. Ha. Uh. Dia tanya pula purpose of display. Ya, yeah? purpose of display. Describe the purpose. So maknanya bila you tahu yang ini apa dia buat. Okay, ah, yang ini kena faham. Okay, maknanya ini ialah index dos 2. Ini ialah index kosong. So you kena tahu yang ini dia buat apa. Okay, yang ini dia buat apa. Ha, alright. Sebab tu cikgu kata uh, asas kena tahu. Ya, yeah. asas kena tahu. Ya, yeah? Ha, okay. Ha, ni soalan uh, Cikgu kuasa tahun lepas ni ya yeah, tahun lepas so berhati-hati ya yeah? uh, so kena tahu yang ini ya yeah, kena tahu right uh. yang ini lagi satu right java code to read 10 numbers into array name numbers and calculate their average Okay. kesilapan pelajar ya yeah, pada tahun ini ialah tidak menggunakan scanner object yang diberi yang ini juga soalan ini berhati-hati. Dia dah bagi dah scanner object kepada kamu dan juga dia dah bagi variable name kepada kamu. Okay So kamu kena guna apa yang dia beri. So kamu tak boleh guna yang uh, kamu punya sendiri. Ya? Yeah? Okey. So pastikan yang itu ya cikgu ada dah uh, variable, uh, apa object scanner kena guna object scanner dia ya. Yeah? Right? Okey. Kemudian uh, definition antara standard library method dengan user define ya yeah? standard library method dengan user define kena tahu perbezaan antara satu sama lain ya yeah? ha, tengok dia punya command word ialah explain ya yeah? explain ya yeah? so yang ini kamu boleh bagi definition sajalah ah ha, bagi definition saja. Kamu tengok ni 18 19 keluar 19 20 pun keluar juga Ya. Ha. Ni cikgu bukan spot soalan Nah, Jangan kata cikgu spot soalan. Kita tengok ya pattern dia macam mana. Ya. Okey. Right. Seterusnya. Okey. Ha, ini yang penting. Ya. Ini yang paling penting sekali. Okey. Soalan ini kalau kita tengok. Ya. Ini adalah term-term yang you kena tahu bila kita belajar method. Okey. Soalan kata user define method name. Okay. So user define method name apa dia? Ialah maximum. Standard library. Apa dia standard library? Dia boleh jadi math square root. Ya, yeah, math square root. Okay. Parameter list. Parameter list ni yang semua berada dalam bracket ini so ini adalah parameter list ya dalam bracket ini semua adalah parameter list okey kena faham ya parameter list so semua yang dalam bracket ini ini ialah parameter list okey so term-term ini kamu kena tahu ya kena tahu untuk soalan method okey Kemudian uh, formal parameter, formal parameter, okay, formal parameter ialah p dengan q, tak ada data tak, ya? Formal parameter, okay, uh, tak Rais, Formal parameter dia tak sama dengan argument argument dia sama dengan actual parameter ya Raiz? Ha, jangan confuse. Okay. Formal parameter dia berada dalam method. Ya? Yeah? Okey, Okay. Argument ialah argument atau actual parameter ialah ni. ni A dengan B ini ialah argument. Okey, Okay. Adalah argument. Right? Okay. Method header. Method header. Semua benda ni. Ni method header. Ni method header. Okay. Right. Return type. Okay. Return type. Okay. Ha, so sebab tu cikgu kata term-term ni kamu kena tahu semua nak. Lah. Okay. Tak cikgu buang. Ni kan kamu. Okay. Method tak met met tu. return type return tak ialah okay, integer okey integer alright Madam nak tulis formal parameter kena letak data type dia sekali ke tidak oh tak perlu okey ha ni soalan yang bagus ya akilah tanya formal parameter perlu tulis data type dia sekali tak tak perlu ya tak perlu ya ha just kalau macam dalam soalan ini, dia akan jadi P dan Q sahaja. Ya, tak perlu. Right. Okay. Return type ini, dia boleh jadi integer, boleh jadi double, boleh jadi char, boleh jadi string, boleh jadi void. Ya, boleh jadi void. Okay. And then dia kata method call ataupun invoke call. Nih, ha, Ni, ni. Ni ialah method call. Method call itu ya. Itu adalah method call. Okay. Method definition. Okay. Method definition ni ni dia masuk semua ni. Method definition dia termasuk method header dengan method body. Ha. Okay. Hasha tanya formal parameter. Okay. Okay. Formal parameter tak ada data tak. Tak perlu. Tak perlu ya Hasha, Tak perlu formal parameter. Ya. Eh? Ha. So P dengan Q sahaja. Eh. Ha. Sebab kalau uh, you bubur dengan data type itu, itu ialah parameter list. Ya. Eh? Itu adalah parameter list. Okay. Ha. Right. So cikgu nasihatkan yang ini kena tahu. You kena tahu beza. Semua ni term ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Sembilan term ini memang kena tahu beza yang mana satu, yang mana satu. Right? Ah, ha, sebab soalan dia akan tanya balik ikut ini. Dia pusing ke itu saja. Ya? Ah, ha. So kena-kena pasti lah semua benda ni. Ni yang ni. Ni semua-semua ni. Ni semua ni kena tahu lah. Kena tahu. Okay, kena tahu. Right? Ha, so, jangan silap. Ha, kena tahu term-term itu. So, soalan dia boleh tanya kot itu je. Dia bagi kamu uh, method, uh, ha, dia suruh kamu kenal pasti apa dia, apa dia, apa dia, apa dia, apa dia. Right? Ha. So, cikgu bet dia keluar macam tu nanti. Okay? Right? Ha. Right? Ha. Seterusnya, ha. dia suruh tulis method header. Ya? Eh, macam contohnya. Write a method header for a method name So method itu namanya calc area that receive two integer parameter, okay, two integer parameters x and y. The method shall return a double value, okay. So, right. Untuk yang ini ya, okay, tak cikgu ini. So macam mana nak tulis dia? Okay, kita tahu return dia ialah double, okay. Ada orang dia tulis tak kisahlah you nak tulis ke you tak nak tulis ke boleh je. Okey kalau take take je. Okay, dia tak boleh je. Okey, return double. Okey, so return data type. Nama dia ialah car area. Okey. Right? Apa pasti ni car area. So dia punya parameter dua adalah integer x, integer y. Okey. So selesai dah itu yang dinamakan uh, apa uh, method header. Kalau kamu tak nak tulis public static, boleh juga jawapan kamu jadi macam ni ya. ya. Ha, boleh juga jawapan kamu jadi macam ni. Saya besarkan sikit ya. Okay. Ha, boleh juga. So yang mana satu kamu nak? Ha, atau Oh, Cikgu buat oh lah. Saya akan confuse. Ya, Oh. Okay. Saya akan tolak. sikit. Uh, okay. Okay. Ha, uh, so antara dua ni. Nak jawapan yang ini pun diterima. Dengar dia kata return double. Ha, uh, cikgu dah tulis dah double. Nama method tu ialah card area. Dia terima dua parameter. Dua integer parameter. X dengan Y. Okay. Kesilapan kamu selalunya ialah. Okay. Kesilapan kamu selalunya kamu tulis integer x sama dengan y. Dua-dua kena ada data type. Ya, dua-dua kena ada data type. So pilih nak jawapan macam ni pun betul, macam ni pun betul. Ya, dua-dua ha, betul. Ya, ha, okay. Right. Kemudian kita tengok yang seterusnya. Dia kata write a method called powers of two that print the first ten powers of two starting with two. The method takes no parameters and doesn't return anything. So, kalau dia doesn't return anything, maksudnya dia adalah void lah. Okay. So, kita kata void. Okay. Nama dia apa? Uh, okay. Powers. Okay. Of two. Okay. So dia ada terima parameter dah? Tak ada. Dia tak ada terima parameter apa. Okay then sambunglah. Okay that print the first 10 powers. So kena ingat ya. Bila void sahaja. Okay bila void. Selalunya kita akan print dalam method. Ya yeah, bila void kita akan print dalam method. Ya. Yeah? Uh, okay. So kena ingat yang itu ya. Yeah. Right. Kemudian ah, uh, yang ni, write a method minimum tree that return the smallest of three decimal. Okay, this method should take three decimal argument and return the smallest of three. Ah, uh, Okay, so you kena tahu jugalah yang ini macam mana nak buat. Ya, okay. Right, laju sikit nak? Lah. Right, uh, so yang ini ialah soalan tahun lepas. Dia kata explain the purpose of programming statement in line one. So in line one, dia tulis string greeting equals to welcome to Malaysia. Apa yang dia buat kat sini ni? Dia assign string literal ini kepada variable name greeting ini. Nampak tak? Dia assign. Ya, yeah, dia assign. Okay. Uh, ha, ataupun boleh kata jugalah ada di setengah dia kata initialize kan uh, greeting ini. Greeting variable ini kepada Uh, string literal welcome to Malaysia. Ya. Yeah? Uh, okay. Right. So berhati-hati. Kadang-kadang dia tanya dia pusing-pusing balik dia nak tengok kamu faham ataupun tidak. Right. Okay. Seterusnya. Dia kata this Play the output of Java statement when the print test method is invoked. So, bila dia invoke, apa yang berlaku? Uh, so, tengoklah. Visit to Malaysia. Nampak ni di sini. Ha, di sini dia nak menguji penggunaan print, print line dengan print. So, berhati-hati. Ni ada space. Sini tak ada space. Sini ada space. Ha, so, okay. Ha, so, berhati-hati. Soalan-soalan macam ini jangan nak gopok-gopok buat. Tengok elok-elok. Highlight macam tipu kata. Ha, print, print, print line. Ha, tengok ya. Kalau print apa berlaku. Kalau print line apa berlaku. Ya, kena tengok. Right, seterusnya okey, cikgu rasa yang ini boleh dah okey, right Cuma yang ini uh, pastikan ya uh, Macam soalan ni That returns true and false So bila dia return true and false Maknanya data uh, return type dia ialah boolean Ya, yeah. kena ingat boolean B huruf kecil ya Right, uh, so pastikan itu ya Okay, seterusnya. Okay, doesn't return anything. Ah, ha, void juga. Ya. Yeah. Ah, ha, tengok ni elok. Ya, yeah. soalan-soalan macam ni. Okay. <coughs> right, dan Okay, ini ialah objek ya, yeah. non -static. method. Okay, ini ialah non-static method ya. Yeah. Okay. Name the object exists in Java program. So inilah objek dia. Okay. Test. Okay. Display the output. Tengok dia panggil berapa kali. Di sini. Dia panggil berapa kali. Ha, okay. So kena berhati-hati. Ya. Yeah. Kena berhati-hati. Ya. Yeah. Ha, okay. So uh, lagi satu. Cikgu nak highlight. Uh, bila kita nak declare um, Bila kita nak declare Uh, objek ya. Okay, Okey, class objek. Okey, bila kita nak declare class objek, pastikan kita ambil nama class tu balik. Nampak di sini bila dia create class objek. Nampak? Okey. Hmm. Dia ambil balik nama class. So ini dia nak create objek ya, class objek. So that dia boleh panggil print ini. Ini ialah untuk uh, non-static. ya, Non-static kita kena guna objek untuk panggil dia. Ya? Yeah? So kalau tengok ni dia panggil dua kali. So maknanya dia akan output apa dia? I love matriculation sekali. Kemudian dipanggil lagi. I love matriculation. Last sekali dia bawa keluar apa? I love KPM. Ya. Yeah? Okay. I love KPM. Right? So berhati-hati. Ya. Yeah? Untuk soalan-soalan soalan macam ni. Right? Okay. Ah, Ini adalah uh, soalan yang terakhir ya. Okay, soalan yang terakhir. Contohnya semester lepas, uh, dia ada uh, array dan juga method. Okay. Cikgu rasa uh, you tengok balik soalan yang ini. Okay, cuba fahamkan konsep dia ya. Cuba fahamkan konsep dia dan uh, cuba buat lah. Cikgu rasa. Sebab soalan ini uh, Kalau lah dia keluar tahun ni Patutnya juga boleh buat dah so, Kalau tengok dia ada sebelah makan, ni Okay so berhati-hati Okay Kena kita, kita tak kisah sama ada uh, Method itu dulu ke uh, Main method tulis dulu ke Okay Yang mana satu pun boleh eh? uh, Yang penting bila kita nak pass array itu ya kita nak pass array itu itu yang penting ya okey right right cikgu rasa itu saja ya kalau ada apa-apa soalan yang you all nak tanya ya nak tanya yang masih tak faham lagi uh, boleh tanya ya kalau tak ada cikgu mohon you all buat penilaian ya pada uh, apa yang cikgu beri hari ini hopefully Uh, dapat membantu you all ya dalam uh, PSBM. Dan cikgu mohon maaf juga ya kerana uh, ada masalah teknikal tadi ya. Uh, sebab kita uh, <tuh> adalah manusia tak ta, apa ni tak Lepas daripada uh, kesilapan. So mohonlah uh, you all buat penilaian ini ya. Okey, ada soalan? Okey, kalau tak ada, baik. Right. Uh, terima kasih dan uh, selamat menduduki peperiksaan. Good luck. Uh, baca bismillah banyak-banyak. Berhati-hati. -banyak. Uh, uh, guna highlighter bila menjawab. Ya. Okey, sama-sama. Good luck. May Allah, we always be you. Okey, sama-sama. Right, insyaAllah Okay Alright Okay, terima kasih Bye right. Okay Good luck semua ya Alright Cikgu rasa, cikgu Okay, welcome Ya. InsyaAllah, Raiz Okay, Fitri, insyaAllah uh, study elok-elok masih ada lagi masa ya yeah, okay welcome Zing welcome ya uh, ada Zati okay Fazli okay study elok-elok uh, banyakkan doa okay Yuzuan welcome uh, study elok-elok score A Ha, uh, okay, Keru, welcome. Yeah, uh, right. Okay, Nurul Faiza. Okay, Songwang. Welcome. Ya, yeah, Suhaida, Welcome. Ya, yeah, okay. Good luck. Jawab lelok soalan, Alright. Thank you, thank you. Alright. Hmm. Okay, terima kasih kerana bersama saya pagi ini Ya, yeah, okay. Luangkan masa. Right. So kalau you tak faham, you boleh pergi balik ya ke link ni dan check balik. Ataupun kalau you nak tanya soalan ke situ, uh, boleh PM check dulu ya. Okay, saya akan bantu setakat mana boleh bantu. Okay, Izian, Suhaila, Nisa, ya. Okay, terima kasih banyak. Bye. Okay. Okay, Sabrina, uh, Liha, Sonic Gaming. Ada uh. juga Sonic Gaming ni. Right, you're welcome. Okay. Right, study a little. Okay. Hana, good luck, okay Ray, welcome Ray Okay Hana pun welcome okay. Masih ada masa lagi untuk study walau ada free hari, gabu saya rasa ya gabu boleh study Fizik dan Sengkom Ya yeah. Okay Jangan lupa satu setengah jam saja. ya Right